Jack. Fire begini, begini. Begini, begini. Begini, begini. Jom, ngapi kasau.
nampak. Jadi nampak ya. Ah, nampak. Okay, push dulu. Yap. Okay. Rasa tiga buka eh. Tambah api. Sini. Tolong tidur. Takut dia takut dia terlajak. Jom. Lol. Morning. Rolling. Sala. Wah, happy birthday. Surprise. Apa-apa pun. Dah habis ke kan ni? Gas dah habis. Banyak lagi tadi. Apa-apa pun. Jap. Hey. Oi.